Maka disebut tadi tuan-tuan, amalan-amalan sunnah mudah-mudahan jangan tinggal-tinggal. Minyak wangi, sugi-sugi, beli lah tuan satu. Bukan berat pun, berugi gigi RM7 beli-beli. Hai, macam tak setuju eh. Beli sugi, tapi sugi jangan buat panggil macam minyak atar pula. Tak kira orang duk komat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia duk sugi-sugi, habis pergi bagi orang sebelah. Orang sebelah pun tengok, apa? Sunnah. Sunnah ya. Ah, dia pergi sambung. Sampai orang ujung, pitam. Ah, jangan buat panggil lagu tu. Boleh faham? Sebab tu dia kata apa? Dan ini dianggap setimpal dengan Quran dan hadis. Adakah kita nak buat program Maulidur Rasul? Nabi larang tak larang? Nabi tak larang. Buat. Paling tidak ia menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Buat majlis selawat-selawat bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Surah Al-Ikhwan promote, buat promosi sehari bersama sunnah. InsyaAllah, contoh-contoh 10 hari bulan 11 Surah Al-Ikhwan nak buat sambutan Maulidur Rasul. Kita menggalakkan para jemaah datang semayang pakai serban. Oh, tengok pakat bergelak hang aku. Pasal tak pernah pakai. Bila lagi nak pakai? Betul tak betul? Hak tengkolok boleh pakai, duk pakai tengkolok ni. Demi musim tengkolok, pakai duk pakai tengkolok. Kita bila lagi nak belajar pakai serban? Bila lagi? Tak apalah, jangan duk gelak kat kawan. Hak seorang ekor tepi ni, seorang ekor belakang telinga. Jangan duk gelak kat dia, dia baru nak belajar pakai. Bila lagi nak buat? Hari Maulid Nabi ya. Hari Maulid Nabi ya. Besok-besok tak pakai dah. Tak apa, paling tidak pakai hari Maulid Nabi yo. Tuan-tuan, kita menggalakkan tuan-tuan promote, seminggu promote. InsyaAllah lagi 7 hari kita nak buat majlis Maulidur Rasul. Kita doakan pada hari majlis Maulidur Rasul, kita menggayakan tema baju warna putih. Buat tema sambut Maulidur Rasul tahun ni baju warna putih. Pakai hat, tak ada jubah putih, pergi beli jubah putih. Bila lagi tuan-tuan nak buat, nak sambut Maulid? Ayah, baju raya boleh buat, takkan baju Maulid tak boleh buat? Paling tidak kalau kita mati esok depan Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, aku pernah beli jubah RM200 ya Rasulullah, secara paksa rela. Habak pula tu paksa rela. Pasal aku AJK diwajibkan pakai baju warna putih, maka aku beli kerana pada kamu ya Rasulullah. Tengok-tengok dapat syurga Allah sebab kita pakai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, nak apa lagi tuan-tuan? Janganlah sampai seumur hidup tak pernah pakai serban, malu kat Nabi. Boleh faham? Nak buat sunnah lain, qiyam mulai, boleh buat tuan-tuan insya-Allah tiap-tiap malam. Ada juga orang tiap-tiap malam bangun tapi kencing. Tiap-tiap malam bangun, kencing tidak boleh. Ada ustaz, saya nak buat ni, sunnah minum dengan suami macam Rasulullah minum dengan Aisyah. Teringin nak buat sunnah. Balik dengan Pak Haji, bini 60, Pak Haji pun 60, sama-sama pencin. Bang, jom kita buat sunnah, serban dah pakai dah. Kita buat sunnah minum pula. Hak Nabi minum sama dengan Aisyah. Ha. Pakai pula bukan cawan ni, cawan jernih tau, hak jernih. Tak apa bang, saya minum dulu, awak minum kemudian. Isteri pun minum. Lekat lipstick. Ha, abang, awak minum kat sini. Suami pun duk perbetul misal ni. Suami pun minum tuan-tuan. Suami minum ni, nampak misal berenang dalam cawan ni. Keluar sedak-sedak ni. Ah, sekarang awak pula minum kat sini. Bang, saya rasa kita buat sunnah lain lah bang. Sunnah ni nampak berat dia kata ni. Kan? Ah, contoh. Buat sunnah-sunnah hak mudah ni. Wa'atimu ta'am dan jamu orang makan. Ni sunnah tak? Sunnah. Betul tak betul? Kita nak pergi beli burger. Contoh, lepas isyak bini pesan burger. Kita pergi beli burger tuan-tuan. Tengok ada seorang pakcik pun beli order burger. Bang, pakcik tu punya saya bayar. Betul nak bayar? Tak apa, saya bayar. Okey. Pakcik tu, terima kasih. Belanja, terima kasih. Dia pun balik. Lepas tu giliran kita, burger kita ni. Ha, berapa burger saya dengan pakcik tadi? Burger abang tadi RM25. Pakcik tadi RM10. Berapa? Bukan satu ke tadi? Dah 10. Tu saya tanya abang tadi, abang nak bayar sungguh ke? Tak apalah, dah janji-janji dah bayar juga. Ha, kan? Ha, lain kali tanya dulu. Tak apa, pakcik ni saya bayar. Berapa dia order ni? 10. 10. Saya bayar satu lah. 9 dia bayar. Ha, dapatlah pahala satu burger. Betul tak betul? Lepas tu kita kata apa? Maka janganlah semua benda nak sebab bid'ah. Ha, ni dia kena timbang tara dengan agama. Ni sebab tu dia kata apa? Danlah mereka itu melakukan amalan bid'ah yang tidak ada sandaran daripada Quran dan hadis. Ni nak mai ke depan ni, kita pun tak tahu ni. Makin duk canggih dah ni. Makin duk canggih dah.
Lah ni kita ada lagi buku Yasin, tak ada buku Yasin. Buku Yasin. Tuan-tuan, kalau majlis baca Yasin jangan duduk belagak ah. Kalau orang bagi Yasin ambil. Boleh faham? Tiga benda yang kita tengok dapat pahala. Pertama tengok Kaabah. Yang kedua tengok mak ayah. Yang ketiga tengok Quran. Walaupun tuan-tuan dah hafal Yasin, tak apa, ambil surah Yasin. Ni kita bagi Yasin ni. Hafal dah. Pahala dengar dapat, pahala tengok tak dapat, pahala baca dapat. Betul tak betul? Tapi kalau kita baca Yasin, dengar pun pahala dapat, baca pun dapat, tengok pun dapat. Ni tiga pahala yang Nabi kata kalau baca dapat pahala. Bacalah Yasin, pegang buku Yasin dapat pahala. Yang tu dapat pahala. Dalam hadis Sahih Bukhari, Nabi kata apa? Tengok muka isteri gugur dosa. Hak tadi tengok muka mak ayah dapat pahala. Tengok muka isteri gugur dosa. Kalau empat tak berdosa langsung. Contoh. Tak ada nak berdosa, gugur saja dosa ni. Contoh. Aku memang tak panggil dah ustaz ni. Contoh.